Zakat menyuci, wakaf menyubur. Zakat menyuci jiwa yang tenang, wakaf menyubur bumi yang gersang. Kedua-duanya hadir bagaikan terang menaut kasih tak pilih orang. Kita kalau nak masuk surga tidak cukup memiliki kesolehan personal. Kesolehan personal ni maknanya kita melaksanakan ibadat personal kita. Semayang, puasa, haji, puasa enam sebagai contoh. Nak masuk surga kita perlu juga memiliki kesolehan sosial. Kesolehan sosial dalam erti kata mengeluarkan zakat, sedekah, wakaf khususnya kepada orang-orang yang memerlukan. Kita tidak mahu kita sibuk dengan majlis open house namun si miskin terus menerus lapar dan masih haus. Kita tidak mahu kita sibuk dengan jamuan dan rumah terbuka. Tapi si miskin hanya menjamu luka berulamkan air mata. Kita tidak mahu kita penuhkan hari dengan sujud dan tasbih. Tapi yang papa kedana tetap resah, laparnya tak beralih-alih. Rumah kita bercahaya dengan tadarus Al-Quran berlagu-lagu. Tapi si miskin masih menangis, tak ada siapa yang tahu. Kita mudah mandir pergi umrah menyejak Kaabah. Tapi si fakir dan miskin kita tak cakna walau mereka duduk di depan rumah. Kita tidak mahu kita hanya meriah dengan segala amalan menambah pahala, tapi orang miskin tetap mengais rezeki di celah derita. Kita tidak mahu masjid kita sibuk berdandan tapi lupa pada lingkungan. Datuk Badlishah, ada antara wakaf, zakat, infak, adakah dia semata-mata suatu tuntutan ibadah? dalam kehidupan kita atau sebenarnya kefarduan tuntutan untuk kita melaksanakan infak ini dia mempunyai suatu kekuatan senjata yang boleh mengangkat martabat insan itu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yang li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Ampun tuanku, Patik mohon ampuni limpah perkenan bagi Pantik mengungkapkan pandangan, menzahirkan pendapat kepada para hadirin dalam forum perdana pada malam ini. Jika ada sepatah kalam sebaris ayat yang boleh dijadikan pedoman, kebawah duli tuanku juga lah pendeta yang lebih arif, lagi bijaksana. Ampun tuanku. Terima kasih sahabat saya, Al-Fadhi Ustaz Haji Zakaria bin Osman, selaku moderator forum. Rakan-rakan bicara wara pada malam ini Datuk Syekh Zakaria bin Osman dan Dr. Rizwan bin Bakar Para penonton tak kira sama ada di tanah air, di Singapura, di Brunei, di mana saja hadirin hadirat. Maaf jika tak disebut nama kesemuanya mana yang besar kot tak diimbau gelar. Yang patut tak dipatutkan, yang tua tak dituakan, yang beradat tak diadatkan, yang dahulu dikemudiankan. Mana yang datuk dengan pangkatnya, yang alim dengan ilmunya, yang pulu dengan ulunya. Moga sejahtera dalam pelimpahan rahmah dan barakah. Zakat dan wakaf ini dia bukan sekadar tuntutan ibadah ataupun sekadar galakan untuk beramal jariah. Falsafahnya mudah. Zakat menyuci, wakaf menyubur. Zakat menyuci jiwa yang tenang, wakaf menyubur bumi yang gersang. Kedua-duanya hadir bagaikan terang menaut kasih tak pilih orang. Kita kalau nak masuk surga tidak cukup memiliki kesolehan personal. Kesolehan personal ni maknanya kita melaksanakan ibadat personal kita. Semayang, puasa, haji, puasa enam sebagai contoh. Nak masuk surga, kita perlu juga memiliki kesolehan sosial. Kesolehan sosial dalam berarti kata mengeluarkan zakat, sedekah, wakaf khususnya kepada orang-orang yang memerlukan. Kita tidak mahu kita sibuk dengan majlis open house. Namun si miskin terus menerus lapar dan masih haus. Kita tidak mahu kita sibuk dengan jamuan dan rumah terbuka. Tapi si miskin hanya menjamu luka berulamkan air mata. Kita tidak mahu kita penuhkan hari dengan sujud dan tasbih. Tapi yang papa kedana tetap resah laparnya tak beralih-alih. Rumah kita bercahaya dengan tadarus Al-Quran berlagu-lagu. Tapi si miskin masih menangis tak ada siapa yang tahu. Kita munda mandir pergi umrah menyejak Kaabah... Tapi si fakir dan miskin kita tak cakna walau mereka duduk di depan rumah. Kita tidak mahu. Kita hanya meriah dengan segala amalan menambah pahala. Tapi orang miskin tetap mengais rezeki di celah derita. Kita tidak mahu masjid kita sibuk berdandan tapi lupa pada lingkungan. Kerana wakaf dan sedekah bukan sekadar instrumen ekonomi. Tetapi tanda kita masih punya hati. Wallahu a'lam. Ya. Yeah. Uh, adakah wakaf ini dulu kita hmm. dengar ni wakaf ni kalau boleh dia wakaf ni ada tanah kubur, wakaf hmm. masjid, wakaf uh, tempat apa tunggu bas dan sebagainya <laughs> kan. Sekarang ni negeri Kedah dah buat projek hasan dengan wakaf ini. Adakah wakaf ini di, boleh divariasikan dengan pelbagai instrumen Datuk? Ya, terima kasih. Ya benar kalau dulu orang berpahaman ada harta baru baru, baru boleh wakaf. Dulu orang akan bagi alasan saya tak boleh nak wakaf sebab saya tak ada harta, rumah pun menyewa, hutang pun banyak. Ini alasan orang dulu. Namun Alhamdulillah sekarang hukum berkaitan wakaf telah mengalami evolusi yang tersendiri. Sekarang sudah ada wakaf tunai misalnya. Kita wakafkan pulangan sebahagian daripada akaun simpanan ataupun akaun semasa kita di bank. Dan Alhamdulillah juga sekarang semua orang dah boleh berwakaf sebenarnya. Ada banyak pakej wakaf yang ditawarkan di negara kita. Ada wakaf perigi, wakaf wang tunai, wakaf Al-Quran. Dan kadang-kadang kita boleh berwakaf dengan hanya serendah RM10. Bahkan ada institusi kewangan sekarang perkenalkan konsep wakaf terbaru melalui konsep wakaf saham amanah. Sebab itu tidak ada alasan. Maka kalau kita lihat dalam tradisi fiqh sekalipun, wakaf itu begitu luas. Selagi boleh memberi manfaat dan tidak bercanggah dengan syarak, tak ada masalah. Kenapa luas? Sebab wakaf adalah pelengkap kepada makasid syariah. Yang mana maqasid ni kita nak jaga lima tunjang utama kehidupan manusia. Pertama sekali hifzuddin, nak menjaga agama. Maka kita wa, wa, wakaf masjid, wakaf surau, sejadah, PA sistem lengkap supaya ibadah dilaksana dengan hati yang mantap. Yang kedua hifzul akal Kita menjaga akal Maka akal itu intelektual Maka wakaf pendidikan Dari wakaf pensel sampai ke buku Hingga ke membina universiti Supaya akal bukan sekadar tajam Tapi bersinar dengan nur ilahi Yang ketiga hifzul nafs Menjaga nyawa Maka wakaf kesihatan Hospital Mesin dialisis Ubat-ubatan Supaya badan cergas Kehidupan pun makin aman yang keempat, hifzun nasal menjaga keturunan maka kita wakaf rumah untuk keluarga miskin wakaf sokongan perkahwinan kerana keluarga itu asas ummah dan keluarga itu memelihara ketepatan jalur keturunan yang kelima, hifzul mal. Kita nak menjaga harta kita. Wakaf ekonomi dari segi ladangnya, kilangnya, gerai, pekerjaan. Macam tadi kedah projek Hasan. Nanti Pahang dia akan buat projek Ahsan, Buat lebih bagus daripada Hasan lagi. Agar rezeki halal mengalir. Tidak ada rompakan, tidak ada jenayah berpanjangan. Justru saudara, wakaf bukan sekadar amal soleh untuk ummah. Tapi strategi maqasid yang sangat indah. Maka jangan kita sempitkan makna wakaf sekadar tugu ingatan tetapi ia sebenarnya ekosistem pembangunan ummah yang menghubung dunia dan akhirat demi keberkatan. Jangan anggap wakaf hanya tinggalan yang diam hmm. tapi ia adalah sebahagian daripada sistem hidup Islam. Wakaf kita bina rumah di dunia sambung berkatnya sampai hmm. ke surga. insya-Allah. Walaupun kita tahu kepentingan uh, wakaf dalam membangun ekonomi ummah ini Persoalan yang sekarang ni adakah setiap orang boleh kutip wakaf? Hmm. Kan? adakah lembaga zakat sahaja yang boleh kutip wakaf atau yayasan wakaf sahaja yang boleh kutip wakaf? kalau datuk nak kutip wakaf sendiri boleh ke tak boleh datuk? Ya, terima kasih muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam fiqh wakaf ni terbahagi dua, akar dan mangkul. Akar ni aset ta'alih tanah, bangunan, ladang, kompleks pendidikan, masjid. Ini wakaf yang klasik, old school daripada zaman Saidina Umar Al-Khattab sampailah era mendirikan Masjid Al-Azhar. Kemudian ada wakaf yang mangkul aset alih, wang tunai, emas, perak, kenderaan, buku, harta bergerak. Ini disokong oleh fatwa-fatwa contemporary dan diterima keempat-empat mazhab dan dia akan memberi manfaat yang berkekalan. Apa yang saya nak bawakan, kedua-dua jenis wakaf ini takkan mampu dilaksanakan oleh satu pihak saja. Majlis agama ke pusat wakaf ke, dia takkan mampu nak buat satu pihak. Semua pihak kena saling bantu-membantu. Walau bagaimanapun, wakaf ini dia bukan sekadar ibadat biasa. Tetapi dia satu sistem perundangan. Kalau kita nak buat crowdfunding, nak buat kutip sedekah, nak hmm. buat ice bucket challenge. Itu tak ada masalah, tidak ada isu perundangan. Tetapi sebab wakaf ni dia bukan derma biasa, dia dia mengikat harta itu sampai akhirat. Maka setiap pihak yang nak membantu untuk nak melaksanakan wakaf ini, tak kira sama ada individu ataupun organisasi, dia perlu melalui saluran yang sah maka dalam konteks ini organisasi sebagai contohlah kita ambil PIBG misalnya mereka nak melaksanakan wakaf projek membina gelanggang sukan futsal ke prasarana sekolah boleh tak ada masalah tapi syaratnya mesti mendaftar dan mendapat kebenaran daripada institusi wakaf negeri ...setengah negeri dia ada sisi wakaf di sendiri... ...ataupun setengah negeri menggunakan majlis agama Islam negeri masing-masing. Hmm. Kerana di dalam enactment dia disebut secara jelas... ...wakaf perlu ada mutawali... ...iaitu pemegang amanah yang ditauliahkan. Jadi, mana-mana pihak, tak kira lah, pihak IBG, NGO, Koperasi, alumni... ...semua boleh terlibat di dalam mana-mana projek wakaf... ...boleh dilantik sebagai mutawali jika memenuhi syarat dan diluluskan sebab wakaf ni pengurusan dan pentadbirannya perlu cekap hendak menyulam kain batik jari disusun pelan lahan wakaf bukan sekadar niat yang cantik tapi ibadah yang wajib pada pengurusan nak menguruskan wakaf itu bukan senang kutipan dana wakaf perlu direkodkan ada prosesnya tujuannya supaya nampak transparan dan keabsahan syaraknya lebih terjamin jadi kalau balik kepada soalan Ustaz Zakaria tadi Kesimpulannya cadangan mana-mana pihak Nak buat sesuatu wakaf boleh Malahan kita lalukan sangat mulia Cuma daftar dahulu projek ini hmm. Ataupun dapatkan kelulusan Pelantikan mutawali dan pastikan rukun dan syaratnya dipatuhi. Mm -hmm. Ini semua bukan nak menyusahkan tapi nak yeah. pastikan apa yang dibina... ...bukan sekadar berfungsi di dunia mm -hmm. tapi tercatat sebagai amal jariah... ...sampai mm. ke akhirat. So, nak pastikan tata kelola pengurusannya <laughs> uh, penuh dengan integriti. Yeah. Uh, berbicara tentang ekonomi senjata ummah, saya nak minta setiap ahli panel... ...untuk membuat kesimpulan terakhir dengan secara ringkas dan padat... Hadirin hadirat sekalian, kita semua ibarat seikat bak sirih, serumpun bak serai. Hendak belayar ke teluk betung sambil belayar labuhkan pukat. Bulat air kerana pebetung, bulat manusia kerana muapakan. Gunung jerai sama didaki, sungai pahang sama digenang. Kalau kita bersatu hati, kerja yang susah menjadi senang. Justru ayolah, tanda orang pemurah banyak beramal, suka bersedekah. Tahu berpihak pada yang susah, tahu menolong pada yang rendah iman teguh hati pemurah ikhlas membantu orang yang lemah rajin menolong orang yang susah jangan jadi orang kedekut dan tamak menolong orang dia tak ada menimbun harta tak agak-agak orang miskin dia buat-buat tak nampak ingat kalau kita nak berjaya buat kata orang putih if you want to go fast go alone but if you want to go far go together mari kita sama-sama membantu ya